Ini saman banyak mahal lah, 300 lah. So you macam mana mau settle? Ada ahli politik yang apabila mereka melompat parti, ada yang mengaku bahawa mereka ditawarkan wanita sebagai habuan seks di situ. Maka ini juga termasuk dalam definisi rasuah itu. Orang sanggup mengislamikkan rasuah itu nampak islamik seperti pergi umrah, tajaan pergi umrah dan sebagainya menggunakan nama-nama islamik. Kita kinzi, kita mengurangkan kebabian dia. Walaupun hakikat kebabian, realiti kebabian, zat dia babi itu tetap babi. Kalau ikut dalam kitab Imam Az-Zahabi, Al-Kabair, dosa-dosa besar, rasuah itu lebih teruk daripada makan babi. Kalau rasuah berskala besar, berjuta-juta, mungkin kalau sebab dia rasuah, dalam banjir ada orang meninggal. Bukan saja dosa rasuah, dosa membunuh lagi ada.